Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa walabeg sekalian. Untuk video kita pada kali ini, saya ingin membawa anda berbincang berkenaan dengan berkemungkinan Petronas sebenarnya sedang disabotaj oleh pihak-pihak tertentu untuk melemahkan Petronas berhubung dengan isu letupan gas dekat Putrajaya situ. Benda ini memang betul-betul teori konspirasi, tetapi apa kata kalau benda ini semuanya memang benar-benar merupakan satu taktik untuk melemahkan Petronas. Siapa tahu? Kita intro dulu. La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Sebelum itu, rakyat Malaysia sebenarnya mungkin terlepas pandang ataupun terlupa. Tetapi izinkan saya untuk mengingatkan anda tentang ketiadaan kelibat Menteri KPKT iaitu Nga Kormeng dekat tempat kejadian ataupun tidak kelihatan beliau benar-benar mengulas berkenaan dengan isu letupan dekat Putra khas itu. Yelah, benda pelik tau. Beliau ini Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan. Dan apa yang berlaku dekat Putra khas itu, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, melibatkan dua benda yang vital iaitu melibatkan tentang perumahan dan juga boleh kita katakan melibatkan kerajaan tempatan. Melibatkan perumahan sebab apa? Sebab ia ini melibatkan rumah-rumah yang telah rosak dan jahannam dan memang sepatutnya beliau sebagai Menteri KPKT bekerjasama dengan kerajaan serta mungkin dengan Petronas untuk menyediakan perumahan-perumahan baru bagi mangsa-mangsa yang terlibat. Dan berkenaan kerajaan tempatan pula, kita semua tahu yang semua benda ini mungkin ada kaitan dengan Majlis Bandaraya Subang Jaya yang dikatakan telah memberikan KM kelulusan merancang kepada syarikat yang basicallynya telah melanggar SOP berhubung dengan pembinaan dekat tapak-tapak yang sepatutnya mereka tidak kacau iaitu mereka telah bertindak mengacau right of way pipeline Petronas itu. Jadi ketiadaan beliau sebenarnya dekat tapak kejadian ataupun nampak macam tidak begitu menyalah beliau dalam hal ini Memang satu perkara yang boleh dikatakan sangat-sangat pelik Even Mak Sabu sebagai Menteri Keterjaminan Makanan pun lagi banyak mengulas berkenaan hal ini Tetapi kita fahamlah sebab so, Mak Sabu ini ahli Parlimen Kota Raja Putra Heights pula terletak di bawah Parlimen beliau jadi memang basically beliau ada hak lah untuk bercakap cumanya yelah sepatutnya dengan komen lagi ke depan sebab ini terlibat di bawah kementerian beliau secara directly semua benda yang berlaku dekat perintah haiz itu memang di bawah bidang kuasa kementerian beliau tetapi itulah sampai sekarang tak nampak pula batang hitung beliau secara agresifnya kalau bab nak jadikan kampung baru china sebagai tapak oleh new laju pula nampak beliau betul-betul terampil kalau bab bagi orang kata apa bantuan kerajaan berjumlah ratusan juta ringgit kepada kampung-kampung baru china pun nampak pula beliau kan, huish nampak hebat beliau kan tetapi itulah Kali terakhir kita nampak beliau betul-betul muncul dekat media ialah ketika beliau telah memberikan sumbangan berbentuk kurma, buah kurma itu kepada kaki tangan KPKT sempena Hari Raya Adi Fitri. Pelik bang. Masa-masa raya ni orang sedekatkan lumang ke, ketupat ke apa-apa ke. Tengok-tengok dia sedekatkan ke rumah. Tapi tak apalah belakang cerita itu. Cuma sekarang ini kau dengar komen, janganlah menjawab lama-lama. Rakyat perlukan anda untuk benar-benar bertindak selayaknya selaku Menteri KPKT dalam hal ini. Dan tak apa, itu cerita lain tuan-tuan dan sekalian. Kita nak berbalik kepada satu benda yang sebenarnya menjadi bualan ramai juga di kalangan masyarakat terutamanya yang agak gemarkan teori konspirasi. Iaitu adakah semua perkara ini merupakan satu taktik untuk melemahkan Petronas. Benda ini telah menarik perhatian saya bila saya baca komen-komen anda semua. Ah, ha, anda lah ni yang dok komen. Ah, ha, ini taktik untuk lemahkan Petronas. Ini taktik untuk masyarakat Petronas itu jual ke pihak asing dan sebagainya. Banyaklah benda yang telah menyebabkan saya tertarik untuk mengulas daripada sudut ini sebenarnya. Sebab, ialah nombor satu sekarang ini kita dapat lihat yang kerajaan kita sebenarnya memang cukup suka kacau monopoli-monopoli oleh syarikat-syarikat bumi putra ataupun yang dimiliki oleh pembentuk tertentu dalam agak kata apa industri utama dalam negara kita ini. Mula-mula mereka kacau bernas. Kacau monopoli bernaskan sampai segala-galanya iaitu tukar terbalik kono-kononya untuk berikan ruang kepada syarikat-syarikat lain itu mesti ada sebagainya. Tetapi itulah bila bila mereka kacau bernas, bernas jadi lemah dan sedahnya apa jadi pada beras kita kan. And then kemudiannya mereka kacau juga puspakom. Baru-baru ni mereka kacau puspakom untuk diberikan kepada syarikat-syarikat lain juga untuk sama-sama menjalankan kerja-kerja pemisahan kenderaan. Banyak lagi lah sebenarnya kalau kita tengok kan. Dan sekarang ini seolah-olahnya mereka sekarang ini cuba untuk melemahkan pedrasas pula. Sebab okey sekarang ni anda perhatikan eh. Mula-mula ada perkara ini tau, iaitu berkenaan dengan kenyataan Rafiz Ramli betapa kerajaan sedang merancang hala tuju baru dalam bab-bab apa tu gas asli dekat negara kita ini. Di mana bab kata Rafiz ni sekarang kerajaan cuba untuk liberalisasikan gas asli dekat negara kita ini supaya dia macam ada satu nafas baru dalam industri tersebut. Dan benda ini kita nampak merupakan satu teknik untuk kerajaan menamatkan monopoli Petronas dalam industri gas asli negara. Tetapi masa itu kita tak nampak lagi macam mana kerajaan nak buat sebab kita semua tahu pipeline yang berada dekat bawah tanah dekat negara kita ini yang bermula di Tengganu menjalar ke sepanjang Semenanjung ni kan. Semuanya Petronas punya. Jadi kita tak nampak macam mana kerajaan cuba untuk menamatkan monopoli Petronas dalam hal ini. Mereka memang dah agak berjaya menamatkan monopoli Petronas di mana hal-hal gali minyak dekat Sabah Sarawak contohnya telah diserahkan ke Petros kan benda tu. Tetapi dalam bab gas asli ini kita tak nampak sangat sebab pipeline bawah tanah ini memang semuanya Petronas punya. Memang semuanya Petronas kawal dan juga Petronas uruskan kalau ikutkan. Tetapi bila terjadinya perkara ini, letupan ini, kita dapat lihat beberapa perkara tau. Perkara pertama, Selepas letupan itu berlaku, kita tengok saham Petronas dekat bursa telah menjunam sebanyak 1.3%. Nampak tu sikit kan? Tetapi dari segi business wise, 1.3% junam itu sebenarnya satu jumlah yang sangat-sangat banyak. Berapa banyak? Para penganalisa kata, impak negatif yang akan terkena dekat Petronas berhubung dengan isu ini ialah sebanyak 18 juta ringgit. Bukan sikit anak tau. 18 juta ringgit impak negatif terhadap Petronas sebenarnya. Dan sekiranya kalau benda ini orang kata apa, berterusan, memang reputasi Petronas sebagai pengendali gas asli dekat negara kita ini memang sangat-sangat tercabar dan juga tergugat kalau ikutkan. Sebab ialah, mungkin akan ada mana-mana pihak yang akan menggunakan isu okononya, oh, part Petronas ini sudah tidak setamat lagi. Oh Petronas perlu dah kita bersama dengan pihak asing atau macam siapa ke untuk memperbaiki mereka punya penyaliran gas-gas dekat negara kita ini kan. Petronas tidak boleh lagi monopoli hal. Petronas tidak boleh lagi untuk orang kata apa letakkan kawalan menyuruh kepada semua part gas ini. Mereka kena bukakan pintu kepada syarikat-syarikat luar untuk sama-sama untuk kontrol part gas dekat negara kita ini. Petronas saja tidak mampu untuk menyamakan keadaan. Ah, macam tu lebih kurang tuan-tuan dan Sebab kalau anda perhatikan antara naratif awal yang cuba ditekankan oleh pihak-pihak tertentu termasuklah yang dilambung oleh media ialah betapa semua ini seolah-olahnya salah Petronas. Anda tengok komen-komen ini tuan-tuan dan -tuan sekalian. -tuan -tuan -tuan. Saya tak nak sebutlah komen yang datang daripada bumi putra ke bukan bumi ke apa-apa kan. Sebenarnya so, ni saya tak nak bawa dari konotasi resis. Tetapi kalau anda perhatikan komen-komen ini benda tak ada konklusi apa-apa pun. Tetapi laju saja mereka ini cuba untuk menaratifkan betapa Petronas lah pihak yang bertanggungjawab. Petronas lah Petronas lah pihak yang sepatutnya menanggung beban kesalahan itu dan apa yang berlaku ialah salah Petronas. Petronas punya pipe dah rusak lah, tidak diselanggar dengan baik dan sebagainya. Dan macam pelik. Eh, siasatan tak habis lagi masalahnya. Bahkan, selepas dah dikantuikan, memang berlaku kerja-kerja yang mencemarkan right of way Petronas berkenaan pipe bias ini, mereka tetap hendak mengenalatif betapa, oh, ini semua masalah Petronas. Petronas punya problem, Petronas yang tak boleh terjaga itu, tak boleh terjaga ini dan sebagainya. Pelik tuan-tuan dan puan-puan, sangat-sangat pelik kalau kita nak ikutkan. Sedangkan jelas macam saya katakan tadi, memang jelas dan nyata tahu berlaku sabotaj ke atas piping Petronas dekat Putra Hai tersebut, iaitu berlakunya kerja-kerja penggerakan tanah ataupun kerja-kerja pembinaan yang pasti mereka impak kepada permukaan tanah serta di dalamnya dekat Putra Hai sekian lama sebelum kejadian itu berlaku. Memang, okay fine, Papa Berry. Kau kata macam tu kan dekat gambar, kau tunjuk kat bahagian kanan jalan. Letupan berlaku dekat depan shop dekat kiri jalan. So macam mana? Benda tu tak betul. Dia tu macam ni tau. Saya ada perhatikan satu komen dekat social media. Di mana beliau telah menyatakan bahawa memang betul lah kalau kita tengok letupan itu berlaku dekat depan shop dekat kiri jalan. Tapi konon kononnya katakan perbuatan itu berlaku dekat belakang jalan. Cuma yang sekarang ini, dia kata kalau kita perhatikan benda itu, piping itu macam ada satu bengkok tau. Maksudnya dia macam ada satu angle. Dan angle ini telah disambungkan dengan satu elbow. Elbow ini sebenarnya dia, alah, kalau tengok piping lah kan macam ada satu elbow yang bentuk macam L tu kan. Jadi piping itu, dia memang orang kata apa, tidak boleh diganggu tau. So bila berlaku kerja-kerja dekat kawasan kanan jalan, So, dia punya impactnya, getaran sebagainya atau mungkin mereka terdapat usitkan piping tersebut menyebabkan berlakunya pergerakan yang tidak sepatutnya dekat piping yang berada dekat depan shotlock itu. Jadi benda itu yang mengakibatkan berlaku kebocoran sebesar sedikit dekat ataupun berlaku tempered lah, tempering atas piping yang dekat yang depan berada dekat depan shotlock itu yang tempat ground zero itu kan. Jadi kerana itulah dia kata walaupun benda itu nampak berlaku dekat belah kanan jalan, jangan ingat benda itu tidak akan berimpak kepada benda yang berada dekat sebelah jalan. Lagipun bukan jomna pun. Sebelah jalan tu, jalan tu dah kecil je. Jadi, tidak mustahil apa yang berlaku dekat belah sini, memberikan impact dekat belah sini sebenarnya. Lagipun, kedua-dua itu ialah kawasan right of way Petronas. Termasuk di bawah jalan itu. Right of way Petronas sebenarnya kan. Tetapi, itulah. Walaupun dah dibuktikan berkali-kali oleh netizen dan pelbagai pihak, betapa berlakunya tempering dan hal itu, Petronas acap kali cuba untuk diletakkan kesalahan di atas bahu mereka tau. Sebagai contohnya, Petronas seolah-olah macam diminta untuk bekerjasama dengan kerajaan untuk menyediakan perumahan-perumahan baru serta untuk menggantikan benda-benda jahanam yang dimiliki oleh para pengguna ataupun penduduk setempat itu akibat daripada kebakaran dan juga letupan itu kan. Tetapi itulah macam saya katakan macam tak begitu adil meletakkan segala-gala kesalahan itu ke atas bawah Petronas sedangkan semua ini memang cakap terus terang salah pihak yang telah tempel right of way Petronas itu. Unless kalau mereka berjaya membuktikan bahawa kerja-kerja pengurikan itu memang kerja-kerja yang telah dibuat ataupun disanction oleh pihak Petronas itu sendiri. Dan benda ini membawa kita kepada kenyataan yang dikeluarkan oleh Dato' Amirul Azizan iaitu Dato' Bandar Subang Jaya. Dia kata, perbuatan atau kata apa kerja-kerja yang dekat kawasan tersebut telah mendapat kelulusan berancang dan juga permit dari MBSJ termasuklah dapat kebenaran dari Petronas. Jadi di sini kita tengok juga Adakah Datuk Amirul Azizan berjaya buktikan yang Petronas telah memberikan kebenaran untuk pihak kontraktor itu menjalankan kerja-kerja di atas kawasan right of way mereka ataupun kawasan tanah result pipeline itu? Kalau ada, tolong tunjukkan. Cakap bulut tak jadi. Anda kena tunjukkan bukti yang Petronas memang benarkan kerja-kerja itu dilakukan di atas kawasan result. Ya mungkin Petronas membenarkan kerja-kerja dilakukan dekat kawasan itu. Maksudnya dekat kawasan yang bersedah result. Yelah, sebab dekat kawasan result kan of course Petronas kena tahu juga tetapi nak tengok juga adakah pencurian dizab itu berlaku dengan pengetahuan Petronas atau tidak. Tetapi mengenali sikap Petronas ini tuan, tuan tuan sekalian, saya yakin yang Petronas tidak akan sekali-kali membenarkan sebarang kerja-kerja melembabkan tanah dizab dan juga kawasan pipeline mereka tanpa SOP yang jelas. Dan kita tahu Petronas ini memang sangat-sangat meticulous dalam menjaga SOP mereka. Ui, memang diorang ni sangat-sangat ketat tuan-tuan sekalian. Siapa-siapa yang online gas, memang masing kata. Komen-komen mereka semua kata Petronas ini sangat meticulous, Petronas sangat teliti, Petronas sangat dahsyat dalam industri je kan. Jadi adalah satu perkara yang sangat-sangat pelik sekiranya kalau pada kali ini Petronas tiba-tiba pula macam lack dalam bab meticulousness mereka itu tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tetapi apa-apa pun sekarang anda nampak impactnya daripada Petronas saham mereka dah jatuh. Dan saya tertarik dengan komen sahabat saya ini Yang dibuat dalam channel YouTube saya Adakah ini merupakan satu agenda Untuk menjual Petronas kelas asing Ataupun untuk melemahkan kekuatan Petronas Dari segi pegangan saham mereka Wallahualam bisawab Tidak mahu tuduh apa-apa Tetapi melihatkan tentang perkara-perkara yang berlaku ini Nampak sangat Seolah-olah macam memang berlaku satu gerakan tancang Untuk melemahkan Petronas Tuan-tuan dan perempuan sekalian Sejauh mana ini benar Wallahualam bisawab Tetapi One point for us to ponder right now, ladies and gentlemen tetapi kepada kerajaan saya harap sangat-sangat agar apa yang dimainkan oleh alienatizen itu adalah satu perkara yang tak betul saya harap sangat-sangat that is not the case saya harap sangat-sangat ini cumalah kecuaian yang biasa yang berlaku at the heat of the moment satu benda yang sangat-sangat unfortunate dan tak ada kaitan langsung dengan percubaan untuk melemahkan pertunangan sekalipapakah dan sebagainya dan sekiranya kalau itulah yang berlaku saya saya setens menjadi sangat-sangat telus dan jangan letakkan beban kesalahan ke bahu Petronas semata-mata tolong dedahkan siapakah kontraktor Jahanam yang buat kerja macam orang gila itu walaupun kita tahu yang kontraktor itu merupakan kontraktor yang sedang disenarai hitamkan oleh MBSJ dan juga SDB tetapi kita nak kerajaan tolong telus dedahkan semua pihak yang terlibat jangan letakkan beban itu ke bahu Petronas semata-mata tetapi sekiranya kalau pihak-pihak yang orang kata penduduk apa tu membongkarkan perkara ini setiap perkara ini masih lagi enggan untuk mendedahkan siapakah kontraktor yang terlibat Masa lagi enggan mendedahkan siapakah pihak yang tidak bertanggungjawab Telah melanggar SOP ataupun telah melanggar tanah rizab tunas itu Maka benda ini memang betul-betul mengundang perasaan pelik di kalangan rakyat Dan rakyat ada berhak untuk merasa macam Ish ada nak cover lain something ke ni masalahnya kan Dan sekiranya kalau betul itu tuan-tuan dan puan Saya yakin rakyat bolehlah mula bertanyakan soalan ini kepada mereka yang cuba untuk menyembunyikan kebenaran. Mau tak tuan hamba kalau hamba kirimkan ke akhirat?